Sekarang saya jumpa yang berhormat Pasir Mas. Terima kasih Datuk Mulusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mulakan bahasan ini dengan merujuk kepada butiran 020200 pengurusan sisa perjalanan negara diberikan anggaran sebanyak 9 juta ringgit Malaysia sahaja. Ini berkurangan dengan sangat signifikan iaitu daripada 1.22 bilion ringgit Malaysia pada tahun 20. 2020 mungkin ia terletak pada butiran yang lain tetapi persoalannya kenapakah perubahan anggaran perbelanjaan ini jauh uh, signifikan adakah anggaran perbelanjaan tersebut mencukupi bagi pengurusan sisa pepejal di uh, peringkat negara dan uh, bagaimanakah kerajaan membahagikan uh, peruntukan ini kepada negeri-negeri khususnya di negeri Kelantan yang merupakan uh, persoalan penting uh, isu penting iaitu uh, pengurusan sisa pepejal negara yang masih lagi sisa pejal yang masih lagi agak uh, tidak uh, terurus merujuk pula kepada 990100 peruntukan sebanyak 1.33 bilion ringgit Malaysia disediakan untuk perkhidmatan sisa pepejal dan pepejal awam SW Corp persoalannya apakah peruntukan belanjaan sepejal negara ini asingkan daripada butiran 020200 apakah relevansi dan sebab bagi pengasingan ini adakah di sana terdapat operasi yang berasingan atau polisi yang berbeza Uh, tiga program pembasmian kemiskinan di bawah 4 uh, telah diberikan peruntukan sebanyak 36 juta ringgit Malaysia bagi tahun hadapan. Saya ucap terima kasih kerana isu kemiskinan bandar ini sangat-sangat serius. Tetapi saya ingin tahu, apakah bentuk bantuan dalam program pembasmian berjumlah 36 juta ringgit Malaysia ini? Apakah manfaat ini diberikan kepada mereka yang berada di uh, bandar Kuala Lumpur atau lembah Kelang sahaja atau kepada seluruh? rakyat Malaysia insiden kemiskinan bandar ini yang kusrsi sangat-sangat menyedihkan dan saya kira KPKT boleh bekerjasama dengan pihak pbt untuk menyediakan peluang kepada anak-anak muda khususnya bagi mengatasi isu kemiskinan bandar saya tengok anak-anak muda jika diberikan peluang mereka boleh uh, memulakan perniagaan mereka walaupun dalam serba kedaifan. beberapa hari lepas tular di dalam media seorang anak muda di di uh, ceras Uh, yang kehilangan uh, kedua-dua tangannya OKU tetapi diberikan perhatian oleh Kementerian Wilayah dengan diberikan bantuan uh, beliau memulakan perniagaan nasi lemaknya membawa meja daripada tingkat 2 dengan dagunya ke bawah dan meletakkan uh, nasi lemak untuk dijual uh, beliau ambil nasi lemak dengan harga RM1 uh, satu bungkus dan dijual RM1.50 ini contoh bagaimana tuan Pengurusi, anak-anak muda kita ini pada hari ini sebenarnya tidak uh, saya rasa tidak ada lagi uh, ruang untuk mereka boleh menampung kehidupan mereka untuk survive kecuali dengan memberikan mereka peluang untuk mereka berniaga dan meneruskan peniagaan yang ada. Uh, penyelenggaraan perumahan di bawah butiran 04001 uh, penyelenggaraan perumahan. Tiada peruntukan pada tahun 2019 dan 2020. Anggaran harga projek ialah 44 ...499.9 juta dengan peruntukan 100 juta ringgit Malaysia. Saya mahu tahu apa yang diperuntukkan di bawah jumlah ini. Butiran 00400, Pembangunan Bandar Pintar... ...diperuntukkan mas. hanya 500 ribu sahaja. Mas, apa yang mas. boleh dibuat dengan jumlah ini? Sila, Setiu. Okay, Setiu berkait dengan butiran 004001, penyelenggaraan perumahan. Apabila musim tengkujuh, biasa berlaku banjir kilat... ...atau air bertakung di kawasan perumahan disebabkan masalah peparitan dan longkang yang ti tidak sempurna. Contoh di kawasan saya ada beberapa tempat antaranya Pulau Redang, Kampung Alu Damak Taman Perumahan Wakaf Tengah, Manggaban Telung Kampung Putra Jaya Apa pandangan berhormat uh, tentang isu ini? Dan saya rasa isu ini berlaku di semua kawasan dalam parlimen parlimen lain. Terima kasih berhormat Setiut, berhormat uh, Menteri. Saya kira boleh dimasukkan dalam persoalan dalam ucapan saya. Uh, kemudian butiran komuniti tempatan 040900 tadi kita telah bahaskan sebanyak 86.27 juta. Saya ucap tahniah kepada pihak kementerian kerana berfikir bagaimana menyelesaikan isu komuniti terutamanya di di kawasan yang tidak ada kepimpinan tempatan. Namun demikian saya juga ingin memberikan suatu peringatan bahawa uh, uh, walaupun dasar dia keputusan ini cukup baik tetapi pelaksanaan di peringkat bawah rakyat perlu melihat bahawa Uh, individu yang dilantik ini perlulah bebas daripada kepentingan politik kenapa? kerana pada hari ini rakyat ingin melihat bagaimana pengurusan ataupun wang negara ini dibelanjakan dengan cara dengan baik dan dilihat baik saya memetik bagaimana persepsi uh, daripada uh, satu kajian daripada Global Corruption Barometer yang menyebut bahawa daripada seribu rakyat Malaysia yang ditinjau dari sudut pandangan, pandangan mereka tentang rasuah 36% menyatakan bahawa ahli parlimen terlibat dengan korupsi dan rasuah iaitu kajian pada tahun 2020 merupakan uh, proportion yang paling tinggi dilihat terlibat dengan korupsi dan ahli parlimen di sini merujuk kepada mereka yang terlibat dalam politik dan juga uh, pengurusan uh, kerajaan jadi ini merupakan satu perkara yang perlu dilihat oleh kerajaan dalam mengurus peruntukan 86.27 juta yang telah kita bahaskan uh, tadi dalam pengurusan landscape 02105 saya ingin tutup tuan pengurusi. Saya ucap terima kasih Jabatan Landscape Negara berada di bawah KPKT dulu berada di bawah Kementerian Wilayah. Cuma dalam butiran ini saya ingin persoalkan berapakah peruntukan untuk pembangunan taman-taman landscape di parlimen saya di Pasir Mas kerana pembangunan di parlimen Pasir Mas ini biasanya tertumpu di parlimen Rantau Panjang kerana Rantau Panjang dan Pasir Mas terletak di bawah pentadbiran majlis daerah yang sama iaitu majlis daerah Pasir Mas. Jadi saya mahu tahu secara khususnya iaitu berapakah jumlah peruntukan Tukar yang disalurkan di bawah parlimen saya. Makasih untuk pengerusi. Terima kasih, Puan Presima. Sekarang saya